Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya tak lain tak bukan Yang Berhormat Ustaz Idris Ahmad, ahli parlimen bagi Bukit Gantang, merangkap sebenarnya, merangkap juga naik presiden PAS. Bersama-sama kita di majlis yang gemilang ini ataupun meriah ini di Pulau Ketam. Selamat datang Datuk ke Pulau Ketam. Soalannya kita mula dengan semasa dulu ya. RU 335 ni, bagaimanakah sambutan dengan kita lihat, Datuk lihat atau Yang Berhormat lihat atau Ustaz lihat, sambutan orang ramai terhadap penerangan-penerangan yang sedang berjalan di seluruh Malaysia ini, Datuk Yang Berhormat? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada soalan yang dibangkitkan kepada saya. Sepanjang majlis penerangan kenaan dengan RUU 355 ini, terutamanya selepas daripada bacaan yang dibaca oleh Ahli Parlimen Marang yang juga merupakan Presiden PAS dalam Parlimen yang lalu, dan telah menjadikan satu perbincangan di semua peringkat, sama ada di peringkat kampung ataupun sampai kepada peringkat ahli parlimen dan juga di peringkat ahli-ahli akademik di universiti. Ini satu perkembangan yang baik yang berlaku di dalam negara kita. Kita merasakan bahawasanya ini satu sumbangan yang penting kepada perkembangan ilmu kepada masyarakat pada hari ini untuk mengetahui tentang berkenaan dengan sebahagian daripada syariat Islam itu sendiri. Kerana 355 ini bukan merupakan perkara yang kita sebut sebagai undang-undang hudud. 355 ini hanyalah sebagai untuk nak meningkatkan lagi bidang kuasa mahkamah syariah yang ada pada hari ini. Sekarang ni hanyalah orang panggil 356 saja bidang kuasa dia. Dan sedangkan kalau kita tengok dibezakan di bidang kuasa mahkamah majistret, yang kita rasakan majistret yang baru fresh graduate yang keluar daripada universiti, mereka boleh menjatuhkan hukuman di sana lebih kurang 5, 10, 12, sedangkan kita hanyalah 3, 5, 6 saja. Jadi alhamdulillah, dengan perkembangan mutakhir pada hari ini, kita melihat terutama di kalangan orang-orang Islam sudah pun ada kesedaran mereka, yang terutamanya di kalangan dulu orang-orang kampung, orang-orang Melayu, termasuklah di kalangan penyokong-penyokong UMNO di peringkat bawah sana. Mereka dulunya agak elegit dengan bila mendengar berkenaan dengan syariat Allah Subhanahu Wa Taala ini, tapi ianya telah pun bertukar. Mereka sudah nak mengetahui dan nak mengerti apa itu yang dikatakan kandungan di dalam bidang kuasa RUU 355 yang ada kepada mahkamah syariah ini, terutamanya berkenaan dengan, walaupun kita sebut tadi bukan ia merupakan satu undang-undang hudud secara keseluruhannya yang melibatkan soal mencuri, berzina, hirabah, merompak, syurbul kham, murtad, qazaf, tapi ini hanyalah untuk melibatkan perkara-perkara yang tidak melibatkan soal hukuman bunuh dan juga hukuman potong tangan. Ia hanyalah bidang kuat, meningkatkan bidang kuat, bidang kuasa yang ada kepada mahkamah syariah sahaja. Tapi amat malang kepada kita, oleh kerana mungkin orang bukan Islam pada hari ini, kita tak boleh marah pada dia. Orang Islam pun baru saja faham. Orang bukan Islam pun mungkin ada satu culture shock, terutama dari kalangan ada elemen-elemen yang tak baik yang datang daripada orang-orang bukan Islam sendiri, yang utamanya ahli-ahli politik yang menjadi musuh kepada PAS ni, memberikan gambaran-gambaran yang tidak betul berkenaan dengan orang, berkenaan dengan hukum ini. Sedangkan RUU 35 ni jelas, sama seperti mana hari ini, orang bukan Islam tak wajib puasa walaupun bulan puasa, tak wajib pergi sembahyang Jumaat walaupun hari Jumaat. Itu yang kita, mereka boleh minum arak, itu hak agama mereka. Ini hanyalah dikenakan kepada orang Islam saja, sebagaimana kita kenakan hukuman berkenaan dengan orang yang tak sembahyang, tak puasa sebagainya. Baik, kita kembali ke Pulau Ketam, Ustaz. Apa yang Ustaz lihat hari ini, petang ni, tentang sambutan kaum-kaum Cina terhadap program kita pada petang ini, Ustaz? Okey, pertamanya saya ucap tahniah kepada pihak Lajnah Perpaduan Nasional Selangor dan juga pusat yang telah pun menganjurkan program
pada hari ini sama-sama dengan masyarakat di Pulau Ketam. Jadi akhirnya kita nak buktikan, kerana orang bukan Melayu ni, utamanya di kalangan orang Cina, apabila mereka lebih tersentuh apabila kita mendampingi mereka. Dan kebetulan performan yang ditunjukkan oleh Dr. Yang Berhormat Dr. Halimah di kawasan Dun Selat Kelang ini, yang mereka tahu sudah pun apa mewakili mereka hampir dah lebih daripada 8 tahun, yang mereka sudah lihat dengan mata kepala sendiri. Jadi apa yang digambarkan oleh musuh-musuh politik PAS itu ialah mereka tak boleh terima, kerana mereka tengok realitinya tidak berlaku sebagaimana yang mereka gambarkan. Alhamdulillah, kita harapkan siri-siri penangan ini boleh dibuat untuk mereka, supaya anasir-anasir yang tak baik yang memburukkan kepada PAS itu dapat ditangkis dengan baik. Okey, terima kasih. Mungkin 2 minit harapan Ustaz. Harapan saya ialah supaya mereka ini akan menjadi duta PAS dan menerangkan kepada kawan-kawan mereka yang lain yang berada di sekitar di kawasan Kelang dan juga kawasan Selat Kelang dan juga kawasan sekitar yang lain, nak beritahu inilah dia PAS, adil untuk semua. PAS memberikan kebebasan untuk orang, dan Islam itu adalah merupakan rahmat yang memusuhi orang yang menzalimi agama lain. Dan Islam tidak menerima soal rasis, Islam tidak menerima soal perkauman, Islam tetap membela walaupun mereka itu berbeza agama, berbeza bangsa, tapi mereka susah. Islam suruh kita bela mereka dan angkat kedudukan mereka. Alhamdulillah, kita bersama tadi dengan Yang Hormat Ustaz Idris Ahmad, dan kita berjumpa lagi di masa-masa akan datang. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.